Assalamualaikum. Okay, nak buat stok sambal belacan dudu. Saya perlukan cili besar 5 biji, cili api merah dalam 20 hingga 25 biji, bawang 4 biji, bawang merah saya iris kasar-kasar. Yang ini untuk digaulkan dalam sambal bila dah di blend nanti. Belacan sekeping. Ni paste belacan sekarang. Dah macam cheese. Okay, sekeping. Satu sudu besar gula perang. Jus limau nipis. Boleh guna yang dalam botol ataupun yang daripada buah. Perah je. Dan satu botol budu. Tak kisahlah jenama apa pun. Dan semua tu saya akan blend. Guna blender yang kecil tu. Okay. Semua di blend kecuali bawang. Okay. Okey, semua bahan tadi saya dah kisar, saya dah blend. Dan ni bawang yang dah dihiris tadi, letakkan dalam bekas. Dan just tuangkan aja cili yang dah dikisar ni. So, dalam tu. Dan kita gaul. Okay. Sedap. Nanti bila sambil makan tu, terjumpa bawang tu, bawang-bawang ni, pasal kunyah-kunyah sekali, ya, memang sedap. Bagi saya lah. Okay. So, ni my way of sambal belacan budu. So, memang buat macam ni seminggu sekali. Simpan dalam fridge, bila nak makan, bawa keluar. Okay. Tu je.